wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Yang amat saya kasihi Ayanda Tuan Nazir, Ustaz Imam, Jawatan Kuasa Masjid Sirajuddin Anwar, tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah atas pertemuan kita pada malam ini. Alhamdulillah, insyaAllah kita sambung pengajian dalam kitab Bulughul Maram. Kita hari ini masuk dalam Babul Aniyah, bab bekas. Tapi kita takkan baca semua hadis, tuan-tuan ya. Kalau hadis tu tak ada kaitan sangat dengan kita tinggallah ya. Kita cuba lihat mana-mana hadis yang ada kaitan dengan kita ataupun ada pentingnya untuk kita memahaminya ya. Hadis ini adalah hadis yang ke-14, An Huzaifah bin Al-Yamani radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tashrabu fi aliyati adh-dhahabi wal fiddah wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Muttafaqun alaih. Daripada sahabat Nabi Huzaifah bin Al-Yamani radhiyallahu anhuma, beliau berkata, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan sedara minum daripada, minta maaf, jangan minum dalam bekas yang dibuat daripada emas dan juga perak, dan jangan makan menggunakan pinggan ataupun talam yang dibuat daripada emas dan perak. Bekas yang dibuat daripada emas dan perak itu digunakan oleh orang-orang kafir di dunia, namun kamu akan menggunakannya di hari akhirat nanti. Baik, itu hadis berkaitan dengan larangan menggunakan bekas dibuat daripada emas dan juga perak, sama ada untuk minum ataupun untuk makan ya. Perkara yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi, sahabat Nabi ini namanya Huzaifah bin Al-Yaman. Satu benda yang perlu kita fahami, Huzaifah bin Al-Yaman, anak Al-Yaman, bukannya Huzaifah Al-Yamani ya. Saya perlu terangkan benda ini kerana ada sebahagian kita memahami Huzaifah merupakan orang Yaman, kerana Huzaifah Al-Yamani ya. Huzaifah bukan orang Yaman, Huzaifah adalah orang Makkah. Al-Yaman adalah nama ayah dia ataupun nama gelaran ayah dia. Saya agak keliru tentang nama ayah dia ni, sama ada Al-Yaman, meminta maaf, betul rasanya Al-Yaman ayah dia bin Sahal ya, bin Sahal. Sebagaimana yang kita sebut Suhaibur Rumi, Suhaibur Rumi pun orang Mekah, bukannya orang Rom ya, bukan orang Rom. Kalau Bilal ya Al-Habshi, kalau Salman ya Al-Farisi, orang Parsi. Tapi kalau Suhaibur Rumi orang Makkah, Huzaifah bin Al-Yamani pun orang Makkah ya. Huzaifah bin Al-Yamani ini dipanggil, digelar radhiyallahu anhuma, Allah redha kepada kedua-duanya, Huzaifah dan juga ayahanda beliau Al-Yaman, kerana mereka berdua adalah sahabat Nabi. Huzaifah dengan Al-Yaman kedua-duanya merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, itu perkara yang awal. Perkara yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, hadis ini melarang kita daripada makan dan minum menggunakan bekas yang dibuat daripada emas dan juga perak. Jadi ada perbahasan alim ulama, boleh ke kalau kita nak guna bekas emas, perak untuk tujuan yang lain? Bukan tujuan makan, tapi apa-apalah tujuan yang lain. Kalau mengikut
pandangan Al-Amirul San'ani, dan juga ada dinyatakan oleh Ash-Shawqani rasanya dalam kitab Nailul Autar. Benda tu tak clear. Yang Nabi larang ialah jangan makan, jangan minum. Jadi kalau nak guna untuk benda lain, boleh dipertimbangkan, ya, boleh dipertimbangkan. Namun tuan-tuan, pandangan kebanyakan ulama dan ditegaskan oleh Syekh Nuruddin Itar menyatakan kalau makan dan minum pun tak boleh, yang lain pun sama sebenarnya pun tak dibenarkan, ya, tak dibenarkan. Dan larangan ini untuk lelaki dan juga perempuan, bukannya orang perempuan boleh guna pinggan emas, tak boleh. Rantai emas, gelang emas boleh, itu perhiasan. Tetapi kalau pinggan dan sebagainya, piring, cawan, bekas, ia diharamkan untuk orang lelaki dan juga orang perempuan. Baik. Perkara yang ketiga, tuan-tuan sekalian, kenapa Nabi SAW melarang kita daripada menggunakan bekas emas? Jawabnya ada, kalau mengikut kitab ini, ada dua pandangan ulama. Satu, kerana emas dan perak itu sendiri ada problem dia, kalau kita guna ada masalah, so tak dibenarkan. Tapi mungkin pandangan yang lebih kuat pun disebutkan oleh Syekh Nuruddin Itar dan ulama-ulama yang lain, Nabi melarang kita menggunakan bekas emas dan juga perak untuk ijtinabul khuyala, mengelakkan diri daripada bermegah-megah, kerana ini adalah yang digunakan oleh orang-orang kaya, dan benda ni boleh inkisar qulubul fuqara, boleh mengguris perasaan orang-orang miskin. Jadi Islam ni dia tak bagi kita hidup bermegah-megah, bermewah-mewah, dan dilarang untuk mengguris perasaan orang miskin. Maka tidak dibenarkan untuk menggunakan bekas daripada emas dan juga perak. Sebab itu kebanyakan ulama menyatakan atas dasar kita tidak boleh bermegah-megah, maka apa pun tujuan yang kita nak guna daripada bekas emas dan perak itu tak dibenarkan, kerana ia boleh menimbulkan perasaan bermegah-megah dan juga mengguris perasaan orang miskin itu. Baik, itu hadis yang pertama, ya. Kasih jazakallah tuan Haji. Kalau guna untuk gigi emas tak ada masalah, kalau itu lebih baik untuk dia. Dan biasanya benda emas ni dia baik untuk gigi ataupun untuk hidung. Ada sahabat Nabi dan dikupas oleh Al-Imam Syafi'i dalam Kitabul Um, ada sahabat Nabi tu hidung dia rosak. Saya pun tak pandailah bab-bab baiki hidung tu, saya tak tahu dia punya gambaran zaman dulu macam mana dia buatnya. Pada awalnya dia tampung hidung dia tu menggunakan benda yang lain tapi berbau. Jadi dia pun tak rasa selesa dengan benda tu. Akhirnya ditukar dengan emas dan dibenarkan oleh Nabi SAW. Jadi itu dipanggil lihajatin, ada tujuan, ataupun lidarurah, kerana ada urgent ataupun kecemasan yang perlu dia berbuat demikian, dibenarkan. Yang tak boleh ni yang tak ada sebab langsung. Itu dah. Baik. Al-hadis sani, hadis yang kedua, iaitu hadis yang ke-15. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi yashrabu fi ina'il fiddah innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam, muttafaqun alaih. Daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang sentiasa minum menggunakan bekas perak, sebenarnya dia sedang menuangkan api jahannam ke dalam perut dia. Orang yang minum menggunakan bekas perak, sebenarnya dia menuangkan api jahannam ke dalam perut dia. Nauzubillah. Baik. Hadis ini disampaikan oleh isteri Nabi, Ummu Salamah. Nama sebenar Ummu Salamah ialah Hindun binti Abi Umayyah. Hindun ni dia kahwin dengan adik-beradik susuan Nabi, Abdullah bin Al-Asad. Ya, Abdullah bin Al-Asad.
hasil perkahwinan Hindun dengan Abdullah, mereka mendapat 4 orang anak. Anak sulung Salamah, lelaki ya, Salamah. Kemudian Zainab, anak yang ketiga Umar, dan anak yang keempat ialah Durrah. Kalau Zainab dan Umar, anak ketiga dan keempat itu anak kedua dan ketiga, ada beberapa hadis berkaitan dengan Zainab dan juga Umar ya. Baik. Sebab anak sulung mereka yang pertama dan lelaki pula tu namanya Salamah, maka Hindun digelar Ummu Salamah, suaminya Abdullah digelar Abu Salamah. Lepas Abu Salamah meninggal, Nabi kahwin dengan Ummu Salamah. Baik. Itu ringkas. Perkara yang kedua, perkataan yang ada dalam hadis ini ialah yujar jir. Ya, yujar jir. Orang yang minum menggunakan bekas perak, innama yujar jir. Sebenarnya dia sedang menuangkan. Yujar jir itu perkataan jar jarah. Artinya menuangkan, ya. Tuan-tuan, menariknya begini, perkataan jar jarah ini ulama cuba cari usul perkataan dia. Ada ulama menyatakan jar jarah ini mengikut ulama bahasa sautul ba'ir indal jarrah, ya. Suara unta ketika dia sedang bekerja. Masa dia buat kerja tu dia jadi penat, dia keluar suara dia. Itu suara jar jarah. Ataupun yang kedua, suara air yang masuk ke dalam kerongkong. Kita minum air tu bunyi gelok-gelok-gelok gitu. Itulah bunyi jar-jarah. Bunyi air yang masuk ke dalam kerongkong kita, tuan-tuan. Jadi, ini menunjukkan Nabi nak cerita sungguh-sungguh. Orang yang minum dan menggunakan bekas perak, dia minum api jahannam ke dalam perut dia, dia masukkan api jahannam ke dalam perut dia, ibarat macam dia minum air tu bunyi yujarjir, bunyi air masuk dalam kerongkong. Begitulah ibaratnya dia minum api neraka masuk ke dalam badan dia. Baik, itu yang pertama ya. Perkataan yang kedua ialah nara jahannam, api jahannam. Kalau kita tanyakan kenapa neraka itu dinamakan jahannam, ada lagi lah banyak nama neraka yang lain, Hawiyah, Saqar, Jahim dan lain-lain, itu tak apa. Jahannam ini ada dua dapatan ulama. Kalau lebih tu Allah alam lah, setakat saya jumpa dua ya. Satu dinamakan jahannam libu'di qar'iha, kerana dia punya dasarnya jauh ke dalam ya. Dia punya lubang dia tu dalam sampai jauh, teramat jauh. Maka dinamakan jahannam kerana dasarnya berada terlalu jauh ke dalam. Jadi bila makin dalam, makin dalam, makin panas bahagian bawah, makin panas ya, makin menakutkan, makin gelap. Baik. Itu pandangan yang awal. Sebab itu bila saya tengok kamus tadi, dia ada satu perkataan al-jihinnam ya. Jahannam hak simpul al-jihinnam, artinya perigi yang teramat dalam. Al-jihinnam, perigi yang teramat dalam. Satu lagi, kemungkinan jahannam ini berasal daripada perkataan al-juhunah. Saya takut saya silap. Al-juhunah ke al-jahunah, baris dia tu sama ada ju ataupun ja. Rasanya macam juhunah, wallah alam, saya kena cek balik. Al-juhunah ini artinya benda yang keras dan kasar. Ya, sebab itu dia ada satu perkataan al-jahnu, artinya muka yang keras, ya. Baik. Jadi kenapa jahannam itu dikaitkan dengan keras dan kasar? Artinya azab neraka jahannam ini waliyazabilah keras dan juga teramat kasar. Jadi bila sebut jahannam ni, terbayang dalam kepala kita dua perkara. Satu, neraka yang teramat dalam, na'uzubillah. Dan yang kedua ialah azab jahannam itu terlampau keras dan terlampau kasar. Layanan penduduk, layanan penjaga neraka itu terlampau kasar. Baik, itu perkataan yang kita bincangkanlah dia. Perkara yang ketiga, tuan-tuan sekalian, ulama bahas apa maksud kita kalau
Kalau orang tu minum menggunakan bekas perak, dia menuangkan api ke dalam perut dia. Apa maksud dia? Ada dua pandangan ulama. Satu, sebenarnya itu bahasa kiasan. Bererti memang dia berada dalam neraka. Jadi kalau dah berada dalam neraka, semacam dia nak kata dia bukan minum api neraka tu, tapi itu menunjukkan memang dia berada dalam neraka. Baik, itu pandangan yang awal. Tapi pandangan kedua yang dipegang oleh ramai ulama, walaupun ia memang dia berada dalam neraka dan ditambah lagi azab yang pedih, na'uzubillah, iaitu makan api neraka, ya, berada dalam neraka, makan pula api neraka. Na'uzubillah, kerana ada ayatul Quran berbunyi innama ya'kuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira. Hanya saja mereka makan dalam perut mereka itu api, ya. Maknanya boleh orang tu, Allah kata antara azabnya makan api. Jadi orang yang minum ataupun makan menggunakan bekas dibuat daripada perak, begitu juga dengan emas sebenarnya, dia akan dimasukkan ke dalam neraka jahanam dan akan makan api tersebut. Na'uzubillah. Itu yang kedua, ya, hadis kedua. Hadis yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah. Wa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dubighal ihab faqad tahara. Akhrajahu Muslim wa inda al arba'ah ayyuma ihabin dubigh. Mana-mana kulit yang telah disamak maka akan menjadi bersih. Itu riwayat Muslim. Dari riwayat yang lain, mana sama jelah dia punya maksud. Ayyuma ihabin dubil. Mana-mana kulit yang disamak maka dia jadi bersih. Baik. Terlebih dahulu, ibu ayah dirahmati Allah, perkataan yang perlu kita fahami ialah samak dan juga sertu. Samak, S-A-M-A-K itulah, samak dalam bahasa Melayu. Satu lagi istilah yang kita guna ialah sertu. Jadi samak tu apa, sertu tu apa, ya? Apa beza dia? Samak bererti kita menyucikan kulit binatang. Itu samak. Kulit biasa kan orang buat jadi beg, jadi pakaian. Jadi kulit binatang tu disamak, dibersihkan dahulu dengan kaedah-kaedah dia, itu dipanggil samak, ya. Sertu pula ialah kalau kita nak membersihkan jilatan anjing. Anjing jilat bekas makanan ataupun terkena pakaian kita. Jadi kita ataupun terkena kaki kita, sebagai contoh mengikut mazhab kita Syafi'i, begitu juga dengan Hanbali, Hanafi, bahkan Maliki pun, kita bersihkan kawasan jilatan anjing itu, itu dinamakan sertu. Ha, itu sertu. Jadi dia dua istilah yang berbeza. Satu samak, satu lagi sertu. Sebab biasa kita guna samak aja. Oh, kain kena jilat dengan anjing, pergi samak. Sebenarnya bukan samak, yang lebih tepat sertu. Samak tu kulit binatang tu yang nak dibersihkan, itu namanya samak. Kata Nabi SAW, apabila kulit itu telah disamak, maka dia menjadi bersih, boleh digunakan, ya. Baik. Hadis ini sebenarnya ada kaitan dengan satu cerita dengan isteri Nabi, Maimunah. Maimunah ni, tuan-tuan ikhlas sekejap, ya. Kadang-kadang kita pun terfikir apa maksud Maimunah. Mungkin ada isteri kita ataupun anak perempuan atau ibu-ibu yang bernama Maimunah. Man murad bil Maimunah? Apa maksud Maimunah? Jadi jawapannya, wa ashabul maimanati ma ashabul maimanah. Jadi al-maimanah, al-maimunah, orang yang beruntung. Maimun, maimunah, orang yang amat beruntung. Annahu sallallahu alaihi wasallam marra bi syatim maitah li maimunah. Faqal, ala
istamta'tum biha biha fa inna dibaul adim tahur, ya. Dia lalu, baginda lalu ada seekor kambing yang mati dekat-dekat rumah Maimunah. Minta maaf. Nabi bawa kambing mati kepada Maimunah. Nabi pun kata, nak ke kalau kamu samak kulit binatang ini? Kerana dengan samak itu dia bersih, mana kamu boleh guna kulit binatang ini. Kalau nak guna kulit binatang ni boleh, samak aja dia bersih, silakan guna. Baik. Ataupun ada lagi lah hadis yang lain, tuan-tuan, ya. Baik. Sekarang ni ulama pun bahas, kalau kita samak kulit binatang ni memang jadi bersih terus ke ataupun ada ada yang tertentu, hanya binatang tertentu yang bersih, setengah binatang tidak bersih, ataupun bagaimana maksud dia. Baik, ada beberapa pandangan ulama, tapi kita tak, kita tengoklah kalau boleh baca semua 7, ya, 7 pandangan ulama. Satu, kalau kita samak, pandangan yang pertama memang akan membersihkan kulit binatang itu secara keseluruhan, sama ada di bahagian luar kulit ataupun bahagian dalam kulit. Binatang apa? Semua binatang, ya, semua binatang. Sebab Nabi tak pernah sebut mana-mana kulit binatang apabila disamak akan menjadi bersih kecuali. Nabi tak kata kecuali. Bila Nabi tak sebut istisna ataupun kecuali, bermakna semua binatang termasuk kalb, anjing, khinzir, menjadi bersih kalau disamak. Ya, kalau disamak dia akan jadi bersih. Itu pandangan yang dipegang oleh Ali dan juga Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, ya. Dan pandangan ini dipegang oleh Syekh Yusuf Al-Qaradawi, diterangkan dalam kitab Fiqhut Taharah, fiqh kebersihan. Dia setuju. Mana-mana binatang, khinzir ataupun anjing, kalau samak tak ada masalah, ya. Ini dia kaitan dengan proses istihalah. Istihalah ni proses penghalalan, ya, penghalalan. Kalau ulama dulu dia bincang macam mana, tuan-tuan? Ini, tapi yalah, kita pun tak ramak nak bincang benda ni, tapi fikih dia bincang. Kalau ada seekor anjing jatuh dalam satu kawasan garam yang banyak, garam tu banyak bertimbun-timbun, proseslah ni. Ada seekor anjing jatuh dalam garam tu mati, dan dia mengambil masa lama, akhirnya anjing tu pun bertukar menjadi garam, dia sebati dengan garam. Tak ada dah rupa anjing, kepala tak ada, tangan tak ada, kaki tak ada, perut tak ada, semua tak ada. Anjing pun dah bertukar menjadi garam, tuan-tuan sekalian, dah sebati dengan garam. Baik. Jadi apa hukum garam tadi yang sebenarnya anjing? Jawapnya halal. Ya, halal. Tapi ialah kalau kita tahu siapa nak makan, tak ada orang nak makan lah. Tapi ceritanya ulama bincang, kalau benda tu berlaku, nak jadi halal ke nak kata haram? Ulama fikih dia bincang halal haram, sah batal. Jadi dia tak bincang elok ataupun tak elok. Elok tak elok, selera masing-masing. Nah, itu selera masing-masing. Sekarang ni halal ke tak halal? Ulama dulu kata halal. Kan ada proses cuka, boleh jadi benda yang memabukkan, kemudian boleh bertukar menjadi cuka balik. Itu istihalah. Kalau cuka bertukar menjadi arak, haram. Kalau arak bertukar menjadi cuka balik, halal. Itu istihalah. Kemudiannya begitu juga dengan khinzir. Boleh tak nak ambil satu benda dalam khinzir itu untuk dijadikan ubat-ubatan? Jadi itu pun berkait dengan istihalah. Sebagian ulama kata tak boleh, haram. Apa sahaja benda dalam khinzir, ubah ke tak ubah, haram sepenuhnya. Tapi sebahagian ulama lain termasuk di Eropah menyatakan halal, sebab dia telah mengalami proses istihalah. Dia tak jadi khinzir dah, dia jadi benda lain dah. Macam kereta tu, kalau nampak ada badan dia, body dia, ada tayar dia, orang panggil kereta. Tapi kalau tinggal tayar je, tuan-tuan sekalian, body tak ada, orang tak panggil kereta, orang panggil tayar je. Jadi hilang dia punya zat kereta tersebut. Ataupun dia pintu je, yang lain semuanya na'uzubillah, ada kemalangan, pintu saja yang elok. Pintu tu orang tak panggil kereta, orang panggil pintu, pintu kereta. Tak dipanggil kereta. Jadi dia berubah bahan. Jadi istihalah kalau berubah bahan mengikut sebahagian ulama, maka ia halal untuk digunakan.
Jadi pandangan awal, mana-mana kulit binatang, hatta khinzir dan juga anjing, setelah disamak ia menjadi suci luaran dan juga dalaman dia. Boleh guna, ya. Kalau tanya lagi detail, boleh tak nak guna kulit anjing menjadi kasut? Bolehlah mengikut pandangan ini. Kita bukan kata boleh mengikut fatwa Malaysia. Fatwa Malaysia kena tengok lainlah, itu mazhab Syafi'i, dia beza. Tapi kalau ikut pandangan ini, boleh. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan ada pergi luar negara, pergi ke Eropah terutamanya, jadi saudara Muslim kita kata, oh kasut ni dibuat daripada kulit khinzir, beg ni dibuat daripada kulit anjing. Ha, jadi jangan terkejut, jangan kata dia ni munafik ataupun fasik ataupun secular, tak boleh. Itu pendapat dia dan mungkin sesuai di negara mereka. Kita tuan-tuan banyak lagi kulit binatang boleh guna, gunalah kulit binatang lain. Kenapa nak guna anjing pula? Kita di sini, kita berbeza suasana, ya. Baik. Pandangan kedua menyatakan tak boleh langsung. Langsung tak boleh. Samaklah kulit binatang apa pun, hatta biri-biri ataupun lembu ataupun buaya, langsung tidak menyucikan. Dia pun ada hujah dia, tapi pandangan ini tidak kuat tuan-tuan sekalian, ya. Pandangan ini ditolak oleh ramai ulama. Pandangan yang ketiga, tak baca semualah, kita tengok mana-mana yang perlu je. Kulit semua binatang apabila disamak akan jadi bersih kecuali khinzir. Khinzir ni buatlah macam mana pun tak akan bersih. Itu mazhab Hanafi, ya, mazhab Hanafi. Manakala bagi mazhab Syafi'i, khinzir dan anjing tak boleh. Binatang lain kalau disamak walaupun buaya dan sebagainya, ya, dia boleh digunakan. Tapi kalau khinzir dan juga anjing, tidak mampu dibersihkan dengan samak. Sebab tu kita kena clear tuan-tuan, ya. Mazhab Syafi'i dalam bab kenajisan khinzir confirm semua ulama setuju. Kata Allah, fa innahu rijs, sesungguhnya khinzir kotor. Itu clear, ya. Baik. Kemudiannya mereka kias, kalaulah khinzir kotor, ada tak persamaan antara khinzir dengan anjing? Ada persamaan. Walaupun bukan semua sama, tak, tapi sebahagiannya ada persamaan. Maka dia kias, kalau khinzir pun kotor, anjing pun kotor. Dan ada petunjuk dia, iaitu kalau anjing menjilat air dalam bekas kita, kita kena bersihkan bekas tersebut. Jadi bila kita kena bersih sertu itu, menunjukkan anjing dia bernajis sebagaimana khinzir itu sendiri. Nah, itu bagi mazhab Syafi'i. Jadi kita di Malaysia ni ikut mazhab Syafi'i lah dalam isu ni tuan-tuan sekalian. Dia kalau isu yang kecil-kecil tak apa. Contohnya bacaan tasyahud, nak ikut cara Syafi'i ke nak ikut cara mazhab lain, itu tak ada masalah, itu hanya bacaan. Mazhab Syafi'i dia ambil cara Ibn Abbas. Ahlul hadis biasanya mengambil mazhab tasyahud cara Ibn Mas'ud. Dan memang pun ramai ulama kata tasyahud Ibn Mas'ud lebih baik daripada tasyahud Ibn Abbas, lebih valid disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu bab bacaan ni dia tak perlu gaduh. Datang orang pun nak marah, oh, saya dalam bab bacaan tasyahud nak ikut mazhab lain, tak nak ikut mazhab Syafi'i. Okey, bab bacaan je pun dia tidak menyebabkan undang-undang, dia tidak sampai menyebabkan jiran tetangga kita, dia tidak sampai boleh menimbulkan porak-peranda, dia tak sampai boleh jadi isu yang besar, ya. Tapi kalau dalam bab samak kulit anjing dan juga khinzir, dia boleh mencetuskan isu yang besar. Tiba-tiba ada orang buat beg dari, dibuat daripada kulit khinzir yang telah disamak 7 kali. Bukan 7 basuhan tu, 7 kali. 7 basuhan, nak kata bersih sungguh dah ni. Tak boleh tuan-tuan, ia boleh menimbulkan kekecohan. Umat Islam akan bergaduh benda yang tak penting. Jadi tak boleh. Siapa-siapa yang nak guna beg dibuat daripada kulit khinzir, beli dari luar negara, tolong diam-diam, jangan cerita pada orang lain. Itu saudara punya cerita.
Dia tak boleh nak heboh masuk Facebook, masuk dalam WhatsApp dan sebagainya kerana menimbulkan kekecohan. Tapi kalau sekadar nak cerita tentang bacaan yang berbeza mazhab Syafi'i dengan Hanafi, oh itu tak ada benda yang besar lah, itu benda kecil je, bab bacaan. Lagipun Imam Syafi'i pun betul, mazhab Hanafi pun betul, Hanbali pun betul. Cuma nak pilih mana satu paling tepat mengikut pandangan peribadi. Allah Allah. Okay, kita boleh buka perbincangan sikit ya. Ada apa-apa boleh kita bincangkan ke? Kalau oh sila. Kasih banyak. Apa dia? Oh, berkenan emas. Buat? Buat senjata menggunakan emas. Oh, saya tak tahulah itu. Ada juga senjata senapang apa maksudnya? Oh, keris dibuat daripada emas. Keris hitam bersepuh emas ke? Ceritanya. Oh, saya tak berani nak komen lebih itu ya sebenarnya. Begini, dia dalam Islam ni selagi mana tak ada sebab tak boleh. Tapi sebab saya tak pandai dalam bab senjata, so kita bagi sifir je. Tapi kalau terbukti apabila keris tu dibuat daripada emas, ia lebih berkesan digunakan untuk jihad. Maknanya kalau lawan, tapi zaman sekarang tak, orang tak guna keris dah. Ini cerita zaman dululah. Kalau berperang tu memang kalah dah penjajah. Kalau keris tu dibuat pada emas, ia lebih berkesan. Dan terbukti keris yang dibuat pada emas tu boleh merosakkan senjata-senjata lawan. Sekali dibas macam tu pun boleh rosak. Itu boleh dipertimbangkan sebab ada hajat dan darurat. Tapi kalau tak ada hajat saja nak buat, maka ia dilarang dalam agama. Apalagi ia membabitkan pembaziran. Wallahualam. Saya tak berani komen lebih sebab itu bukan bidang saya ya, senjata ni. Dan tuan-tuan pun buat keris ni pun saya takut. Dengan keris ni dia kan melibatkan soal pemujaan, soal ilmu hitam dan sebagainya. Jadi kita minta supaya hati-hatilah. Kalau tuan-tuan ada simpan keris di rumah, sekadar simpan keris yang dibuat tak ada langsung unsur pemujaan, bolehlah kita terima tapi sembunyi-sembunyikan. Tapi biasanya bila ada keris, dia mesti akan melibatkan unsur pemujaan. Jadi itu kena hati-hati, wallahualam. Lebih-lebih tu saya tak berani komen ya tuan. Baik. Kalau tak ada boleh kita buat penutup lah tuan-tuan ya. Izinkan saya penutup tu benda lain. Dan saya nak teruskan dengan hadis yang lain pun. Ya, cukuplah hasilnya dalam 3 hadis yang kita bincangkan tadi. Izinkan saya untuk kongsi satu perkara tuan-tuan sekalian. Yang berkaitan dengan fiqhul ibadah. Sedikit, satu-satu poin sahaja. Baik. Tujuan saya membincangkan benda ni agar kita dapat buat amal ibadat sesuai dengan kehendak Nabi SAW dan sebagaimana disyarahkan oleh alim ulama' muktabar. Ya, begini ceritanya berkaitan dengan masbuk. Masbuk ni artinya orang yang terlewat. Ya, contoh kita datang solat isyak tuan-tuan sekalian, kita terlewat 2 rakaat. Kita masuk masa rakaatnya kedua, ginilah kita terlewat 1 rakaat, kita masuk rakaat yang kedua. Imam dah solat, masuk imam rakaat kedua, kita baru rakaat yang pertama. Ketika imam duduk tasyahud akhir, kita baru tasyahud awal. Kita baru tasyahud awal. Imam duduk tasyahud akhir. Baik. Rakaat kedua pula. Patut tuan-tuan pening pun. Saya silap. Gini. Kita masuk rakaat ketiga dengan imam. Kita masuk rakaat ketiga dengan imam. Ketika imam duduk tasyahud akhir, rakaat keempat, kita baru rakaat yang kedua. Kita baru rakaat kedua. Ini baru betul. Baik. Imam tahiyat akhir, kita tahiyat awal. Kita tasyahud awal, imam tasyahud akhir. Imam akan baca tasyahud yang panjang. Dia sambung dengan selawat Ibrahimiyah. Kemudian dia sambung dengan doa
eloknya kita berdoa lepas tasyahud. Itu waktu makbul doa. Baik, kita yang masbuk tadi kita buat apa tuan-tuan? Kita baca tasyahud awal ke tasyahud akhir? Tasyahud awal kan? Kita baca tasyahud awal sampai Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian kita diamlah kan? Kita diam sampailah imam memberi salam. Betul tak? Kita diam sampailah imam bagi salam, barulah kita bangun untuk sambung rakaat seterusnya. Baik. Kata ulama dan kata Imam Nawawi dalam Kitabul Majmu', dalam solat musalli, orang yang solat tidak digalakkan berdiam diri. Bahkan ada satu masalah, kalau orang tu berdiam diri lama, dia boleh batal solat dia. Tapi itu biarlah, itu perbahasan lain. Baik, contohnya kalau imam rokok, baca subhanallah rabbil azim 7 kali. Kalau imam masjid haram dan imam masjid Nabi, dia rukuk panjang, iktidal pun panjang, sujud pun panjang. Dia baca subhanallah rabbil azim 7 kali, kita baca 3 kali. Subhanallah rabbil azim 3 kali, kita pun tunggulah imam iktidal. Imam iktidal baru kita iktidal. Jadi perbuatan itu salah. Perbuatan itu salah kerana kita berdiam diri. Yang kita boleh berdiam diri ni pada 3 tempat. Satu, ketika imam membaca Fatihah, kita kena diam. Tidak dibenarkan membaca doa istiftah. Ketika imam membaca surah lepas Fatihah, kita baca Fatihah. Lepas kita baca Fatihah, kita kena diam. Kita tidak boleh membaca surah bersama dengan imam. Kalau nak baca pun baca dalam hati. Habis Fatihah, kita diam. Kita fokus bacaan imam. Satu lagi, kalau imam membaca doa kunut, kita mengaminkan doa kunut imam. Baik. Jadi sekarang ini, ibu ayah dirahmati Allah, tempat yang lain kita tidak boleh berdiam diri. Kalau di Mekah tu imam iktidal lama, sami'allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd, kemudian dia bacalah doa dia tu, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil amasyita min syai'in ba' ahlus sana'i wal majdi, sehinggalah habis. Kita pula hanya hafal sami'allahu liman hamidah, Allahumma rabbana walakal hamd. Sampai situ je kita hafal. Kemudian kita tak tahu dah nak baca apa. Imam lama iktidal, kita kena isi, tak boleh kosong. Contoh, sami Allah liman hamidah, Allahumma rabbana walakal hamd, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, sampailah imam sujud. Sebab dia tak boleh kosong. Jadi berbalik kepada isu tadi, kalau kita masbuk, kita tahiyat awal, tasyahud awal, imam at-tasyahudil akhir, imam baca panjang selawat Ibrahimiyah, kemudian imam sambung dengan doa lagi, berlindung daripada 4 atau 5 perkara. Kita pula sampai Allahumma salli ala Muhammad, diam dalam tempoh yang amat panjang. Ya, agak lama. Kemudian barulah kita pun, lepas imam bagi salam, baru kita naik. Nah, jadi benda tu tak cantik tuan-tuan. Jadi apa jalan penyelesaian dia? Ada dua pandangan ulama. Satu, mazhab Hambali. Bagi mazhab Hambali, tasyahud awal ni dia tak boleh lebih daripada Allahumma salli ala Muhammad. Paling kurang, wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu paling kurang. Selawat pada Nabi tak wajib dalam tahiyat awal. Jadi, wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah paling kurang. Paling tinggi, tambah satu lagi, Allahumma salli ala Muhammad. Kalau tambah wa ala ali Muhammad, makruh. Tak kena dengan cara Nabi SAW. Jadi bagi mazhab Hambali, kalau kita masbuk, kita hanya dibenarkan baca sampai Allahumma salli ala Muhammad. Dan kalau imam panjang lagi bacaan, kita kena ulang balik tasyahud tadi. Allahumma salli ala Muhammad, attahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, assalamualaikum ayah nabi rahmatullahi wabarakatuh. Sampai Allahumma salli ala Muhammad, imam belum bagi salam, ulang balik. Tengah kita ulang tu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, imam pun assalamu alaikum warahmatullah, kita berhenti, jangan teruskan. Tak perlu kita teruskan. Sampai assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, imam bagi salam, tak perlu kita baca syahadah, terus kita bangun. Itu pandangan yang awal.
saya ada cadangan yang kedua, dia dicadangkan oleh seorang ulama Syafi'i yang besar, Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki, dalam kitab Tuhfatul Muhtaj Syarah Minhajut Talibin. Dan pandangan ini disokong oleh seorang ulama Saudi bermazhab Hanbali yang hidup, mana ulama-ulama terkini, Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin, iaitu bagi orang yang masbuk juga membaca tasyahudil akhir bersama dengan imam sehinggalah imam memberikan salam. Ya, jadi contoh kita tengah baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Minta maaf tuan-tuan, lafaz selawat Ibrahimiyah saya dengan tuan-tuan mungkin berbeza. Saya minta maaf ya, tak apalah. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Imam bagi salam. Sedangkan kita baru kama sallaita, belum lagi masuk wa barik ala Muhammad tu. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Imam bagi salam, kita kena berhenti. Tak boleh teruskan. Berhenti, kita naik. Baik. Itu yang pertama. Ataupun yang kedua, kita baca sampai habis. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Imam baru bagi salam. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Baca doa pula. Imam belum bagi salam, bacalah mana-mana doa seperti Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Imam pun bagi salam, baru kita bangun untuk menyambung baki rakaat. Artinya kita tidak dibenarkan untuk berdiam diri. Kena isi masa tuan-tuan sekalian. Saya sebut benda ni sebab boleh dikatakan, dengan minta maaf ya, boleh dikatakan kita semua kita akan diam. Saya pun begitulah. Saya diam sampai nak imam berdiri, baru kita berdiri. Sedangkan kaedah itu tidak kena dengan apa yang disebutkan oleh alim ulama' mengisi masa yang kosong di dalam salat. Tak boleh diam. Nampak tuan-tuan ya? Okay. Ataupun ada soalan sebelum kita tangguh ya? Takut ada tak clear isu tadi? Boleh ya? Jadi, ya? Yeah? Oh, bacaan tasyahud yang berlainan tu. Baik, terima kasih Tuan Haji Jazakallah Khair. Bacaan tasyahud ni kalau ikut mazhab Syafi'i, dia ambil hadis daripada Ibn Abbas. Ada azan ke? Dua minit lagi. Saya nak berhenti isyak ya, insyaAllah. At-tahiyyatul mubarakatul salawatul tayyibatulillah. Sampailah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab Imam Syafi'i kata tahiyat ini dia luas. Luas. Dia ada at-tahiyyat, al-mubarakat, as-salawat. Sama dengan ayat Al-Quran. Tahiyyatan mubarakatan inda. Macam mana ayat dia tu? Dia ada unsur tahiyyat, mubarakah, salawat. Baik. Jadi bagi Imam Syafi'i, itu yang terbaik. Tapi bagi ahli hadis, mereka menilai dari sudut mana lebih kuat sanad. Sanad ataupun jalan cerita tu mana lebih kuat. Ibn Abbas belajar direct tak dengan Nabi lafaz tasyahud? Tak belajar direct. Ibn Mas'ud belajar direct dengan Nabi SAW. Dia sebut al-lamani. Nabi mengajarkan saya lafaz tasyahud sebagaimana Nabi mengajarkan saya Al-Quran. Macam mana? Dia ada sedikit beza pada dua tempat. At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Kemudian wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itu tempat yang kedua. Kalau kita wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, dia wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Isi kasih habis kali ini ya. Oh, kita azan ya. Dan pun ada lafaz tasyahud yang lain yang dipegang oleh mazhab Maliki, at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibat, as-salawatu lillah. Satu lagi wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan satu lagi daripada Ibn Umar,
at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Kemudian sama akhirnya asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Okey, sebenarnya begini ya. Al-Imam Nawawi menyatakan paling baik kalau boleh kita baca semua lafaz yang ada. Kalau doa duduk antara dua sujud, ada hadis kata rabbi firli rabbi firli, kita baca yang tu. Juga kita baca rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini pun kita baca. Kalau i'tidal, sami Allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd, kita baca. Yang lain pun sami Allahu liman hamidah, Allahumma rabbana walakal hamd pun kita baca. Sebab semuanya ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tak pasti mana bacaan yang paling tepat dengan Nabi. Kerana kita tak pasti, kita kalau boleh kita gilir-gilir baca. Contoh sebagai penutup, kalau saya sendiri secara peribadi, tapi bukan saya kata betul ya, ini peribadi solat sunat biasa, mana-mana solat sunat, duha ke ataupun apa, dan juga qabliyah, solat sunat subuh, solat sunat sebelum zuhur, saya akan baca selawat tahiyat cara Imam Syafi'i. Kalau dalam solat wajib, solat fardu, isyak, maghrib, zuhur sebagainya, tasyahud cara Ibn Mas'ud. Ya, sebab itu yang paling kuat menurut hadis. Kalau solat ba'diyah seperti ba'diyah isyak, saya akan baca tasyahud cara Imam Malik. Dan kalau dalam solat witir, saya baca tasyahud ala Ibn Umar. Sebab kita nak amal semua apa yang ada tuan-tuan sekalian. Jadi kalau kita dapat dua lafaz tasyahud pun alhamdulillah. Tapi daripada tuan-tuan pening-pening, baca tu pun okey dah ya, tak payahlah kita nak bergaduh. Tapi siapa-siapa yang nak tambah, bolehlah tambah. Siapa yang rasa okey dah tu, tak larat dah nak tambah, banyak masalah, tak apa, kekalkan yang satu. Yang penting kita baca tuan-tuan sekalian. Allah alam, semoga Allah merahmati kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.